Hai semua, apa khabar? Saya baru dihantar benda baru dari Hypergear. So, ajak tengok unboxing. Okey, kita buka dulu. Mereka tidak bagi tahu saya benda apa mereka nak hantar. So, ini memang surprise bagi saya juga. Okay, macam last time ada dua benda, ada dua bag. Saya buka ini dulu. Ini bukan bag. Ni fast slot organizer. So ini sepatutnya diguna dengan bag ini. Okay, baca apa yang mereka hantar. Dry pack LaVictory 30 liter, warna snow grey, dan fast slot organizer warna black. So mungkin ini sepatutnya diletak dalam bag ni. Okay, saya buka bag ini dulu. Besar. Okay. So, ini Hypergear dry pack LaVictory 30 liter. So 30 agak besar. Mereka cakap kalis air, boleh tahan panas, sesuai untuk kegiatan di luar rumah. Okay, dan juga mereka cakap rainproof. Okay, so saya buka dulu. So, nampak macam bag ini ada poket di luar. Saya tak tahu kalau poket ini kalis air. Lepas tu ada satu poket besar. Dan di dalam beberapa poket kecil. Boleh tengok. Dan di selanya tak ada poket. Okay. So ini bentuk beza sikit berbanding Hypergear pack line. Mereka cakap ini dibentuk khusus untuk motor. Okay, so saya rasa mereka buat ini untuk muat pack ini supaya kamu boleh simpan barang lebih elok dalam pack. Dan mereka guna velcro. Okay. So macam mana tutup? Saya selalu heran bila nak tutup. Sini. Macam biasa. Okay. So saya boleh tahu dari tag ini mereka ada dua warna. Ini grey dan mereka ada black juga. Okay, saya pakai sekejap. Okay, bagus. Berbanding dry pack camouflage itu tadi, yang ini lebih pendek tapi lebar sikit. Mungkin lebih sesuai untuk naik motor. Okay, so sekali lagi ini dry pack LaVictory 30 liter. Saya akan mula bawa pack ini selama kira-kira 1 bulan. Selepas tu saya akan uji kaji semua
dan bagi you guys pendapat saya. So jangan lupa like dan subscribe. Subscribe khusus kalau kamu nak tengok full review dry pack Hypergear LaVictory 30 liter. Okay, terima kasih dan macam biasa, Tuhan berkati.